sekarang. It's the Sketsa. Sketsa Johara dibawakan oleh Apa Sah Nuraisa. Produk mesra wuduk dan makeup mudah ditanggalkan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, bakar masyu. 3, 3, 4. Shut up. 4 and 5. Walk away. 6, 6, 7. Walk once a walk. Yeah, come on. Penat lah. Baru sikit dah penat dah. Apalah si buntal ni. Yalah, penat lah. Bangun, turun. Penat itu, tau. Itu baru basic tau. Belum saya ajar yang kaki kanan di atas kepala. Cuba buat. Alat macam tak boleh buat je. Cerita je lebih tu. Wow. Kaki di atas kepala. Lagi sebelah kaki. Memang saya kiri kanan boleh buat je. So don't argue. Okay? Sekarang. Saya nak dua-dua kaki kat kepala. Boleh. Saya memang biasa buat benda-benda ni. Sebab saya pakai akad saya akan handstand. Dua-dua kaki tak saya tak ada atas kepala. Wow, macam tu. Cuba awak buat, boleh tak? Kau susah lah. Sorry, ni I first time dekat Insta Live you untuk buat tutorial exercise ni kan? Yes. You kalau bukan PKP, you kerja kat mana? Sorry, I just nak tahu. I kerja dekat International Gym in Malaysia. Oh, wow. Nama ni siapa? I panggil Sally. Sally, kalau I ni kan memang dah ada six-pack. I nak cantikkan lagi six-pack I, macam mana? Susah lah. Tu je nak cakap. Kenapa susah? I perlu ambilkan banyak masa. Sebab sejarah I macam Arnold Schwarzenegger pernah workout dengan I, Sylvester Stallone. Wow. Sally, okay. Cuba jawab-jawab soalan sikit kat komen bawah tu. Oh, komen tu. Sally, badan you mantap. Wow, okay. Terima kasih Ifa. So, bila nak exercise ni? Saya dah lama tunggu ni. Oh, awak pun masuk live sebab saya dah habis dah semi session. Last kali tadi saya pumping 330 non-stop. Tadi? So, wow, powernya ni. Komen daripada Iman. Wow, power lah tadi. I impressed gila tengok you pumping. Wow, thank you, Iman. Ni, teknik you pumping salah lah, Sally. Ada orang tulis kat bawah tu, teknik you salah lah, Sally, tadi. Bukan, teknik tu adalah tika lapik I tu. Oh, je nama teknik? Tika lapik I tu teknik. Oh. I beli brand teknik. Dia tak ada komen, sebelah abang tu yang tu. Wow, thank you. Cukup lah kot, rasa sama Guys, ini semua hiburan semata-mata tau. Sketsa Johara dibawakan oleh Apa Sah? Nuraisa. Produk mesra wuduk, foundation, lipstick, makeup mudah ditanggalkan. Jom bina perniagaan dari rumah dan jana pendapatan dengan Nuraisa.